Liga Futsal Premier Malaysia 2019. Pulau Pinang menundukkan Kuala Lumpur CTFC 75 pada perlawanan sulung yang berlangsung di Kompleks Sukan Negara Panasonic Shah Alam semalam untuk memungut 3 mata penuh. Turun meraih kemenangan Pahang Rangers selepas menundukkan Kuala Lumpur 4-2. KLCTFC yang dibimbing bekas pemain futsal kebangsaan Jerry Dinesh Pereira mendahului 3-2 hasil jaringan Muhammad Amirul Izzuan Amrul Nizam, Jaya Prakash Rao dan Muhammad Muzaffar. Manakala 2 gol Pulau Pinang pula dijaringkan Muhammad Nur Azfar Nur Azli Yaakob dan Muhammad Syafiq Abdul Rashid. Separuh masa kedua, Pulau Pinang mencipta kebangkitan apabila menghasilkan 3 jaringan dalam tempoh 5 minit menerusi Azfar Yaakob, Muhammad Haziq, Muhammad Yusof dan Ikmal Najmi, manakala Hanis Izzuddin Abdul Latif turut menambah jaringan menjadikan kedudukan 7-3. KLCT berhasil merapatkan jurang menerusi 2 jaringan pada minit ke-34 dan 40, namun masih belum cukup untuk menghalang kemenangan 7-5 Pulau Pinang.